Setiap pandangan rakyat sewajarnya dihargai dan keperluan mereka dipenuhi. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah, berpandukan semangat keluarga Malaysia, rakyat diibaratkan sebagai sebuah keluarga. Setiap ahli dalam keluarga hendaklah dihormati. Konsep keluarga Malaysia akan dijadikan falsafah baru dalam pentadbiran negara. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pendekatan itu mengajak seluruh rakyat tanpa mengira latar belakang dan fahaman politik untuk bersama berganding bahu membawa negara keluar daripada kemelut pandemik dan ekonomi. Kementerian Kesihatan melaporkan 41 kematian baru akibat COVID-19 setakat tengah malam tadi. Perinciannya dalam Awani 7.45 malam ini dan astroawani.com.